Dalam bahagian kedua ini kita akan lihat pelbagai corak sosialisme dan amalan-amalannya di beberapa buah negara dan kita juga akan buat rumusan dan kesimpulan tentang ideologi sosialisme dan pengaruhnya terhadap politik masa ini. Dalam bahagian ini kita akan lihat intisari sosialisme. Apa yang dimasukkan dengan sosialisme? dan ciri-ciri utamanya secara ringkas kita akan lihat jenis-jenis sosialisme terutamanya uh, empat jenis sosialisme, uh, Marxisme socialism, evolutionary socialism, socialism democratic dan socialism Islam dan kedudukan sosialisme pada hari ini. Sosialisme juga perlu diartikan sebagai satu sistem ekonomi di mana kemudahan-kemudahan perkhidmatan di hak milik bersama dia juga merupakan satu pergerakan politik maksudnya dia nak uh, sosialisme mengesyorkan perubahan kepada sistem yang sedia ada dan mewujudkan satu sistem politik di mana ia akan beri kuasa kepada rakyat jelata terutamanya dari segi membuat ketetapan dan keputusan dan dasar bagi negara berkenaan dia juga merupakan satu teori sosial kerana dia mengesyorkan masyarakat disamaratakan. Masyarakat uh, diberi kebebasan, masyarakat diberi uh, masyarakat disamaratakan supaya tiap-tiap orang mempunyai hak yang sama uh, milik kemudahan secara bersama. Sosialisme juga memperjuangkan kesamaan. Kesamaan milik kemudahan, kesamaan dari segi kuasa, kesamaan dari segi hak yang dapat dinikmati dalam satu-satu negara yang amalkan sosialisme itu negara yang sosialis juga akan mentadbir serta mengamalkan unsur-unsur sosialisme dari segi pemerintahan, dari segi pengagihan nilai-nilai, dari segi menyamaratakan masyarakat dan sebagainya. Sosialisme juga menekankan hak milik bersama iaitu sumber semua sumber, sumber awam, kemudahan awam Hak milik bersama Ia juga merupakan satu pergerakan Yang menguasai gulungan buruh Dan ia juga merupakan satu pergerakan Yang menentang gejala-gejala buruk Yang datang daripada amalan kapitalis Sosialisme tidak menyetujui free enterprise Maksudnya di mana sesiapa saja dapat melabur wang, mencari keuntungan dan sebagainya. Ini tidak disetujui oleh sosialisme. Dia juga mengesyorkan supaya layanan yang sama diberi kepada semua lapisan masyarakat. Sosialisme juga bercorak utopia. Utopia ini satu konsep yang dimajukan oleh pemikir oleh pemikir-pemikir politik seolah macam masyarakat itu sempurna. Masyarakat itu tak ada apa-apa masalah. Masyarakat yang Serba mewah, ya, yang serba selesa dan sebagainya, macam syurga lah. Uh, dan sosialisme ingin mewujudkan satu corak masyarakat yang tidak pernah wujud. Mungkin dalam dongeng, mungkin dalam dongeng ataupun agama-agama uh, apa uh, karya kitab-kitab uh, agama saja terdapat, iaitu konsep utopia. Uh, mereka memajukan idea utopia ini terutamanya untuk memberi kesedaran bahawa bila sosialisme diamalkan dengan sepenuhnya sejayanya akan wujud satu masyarakat yang sempurna satu masyarakat yang bercorak utopia seolah-olah macam manusia sedang edar akan maju jika sosialisme diamalkan kepada satu peringkat masyarakat bercorak Utopia, Utopia dianggap sebagai satu-satu yang sempurna, satu-satu yang uh, mempunyai segala-segala yang baiknya, macam dikatakan oleh seorang pemikir better vision of a better society, ya? macam wawasan yang uh, yang baik tentang masyarakat yang baik. Tapi kita tahu tak ada Utopia, tidak mudah Utopia ini dicapai dan memang ini merupakan satu kontroversi dalam pemikiran sosialisme iaitu utopia ini bukan realistik ya sekarang kita buat pengelasan tentang pelbagai amalan sosialisme terutamanya apabila ideologi sosialisme ini diubah suai kan dengan pergerakan parti maupun corak pemerintahan plato merupakan pemikir yang mula-mula sekali yang memikir tentang masyarakat yang sempurna. Beliau dalam karyahnya mengatakan bahawa perlu ada pengagihan dari segi jawatan-jawatan dan jawatan-jawatan ini perlu dipegang oleh orang yang terlatih dalam jawatan berkenaan. Misalnya, satu kumpulan rakyat dari dia kecil lagi di asing-asingkan mengikut kebolehan semula jadi. Kalau seorang kanak-kanak menunjukkan dia mempunyai daya kepimpinan, dia akan dimasukkan dalam academy di mana dia akan dilatih dia akan dilatih untuk menjadi bakal pemimpin. Kalau dia menunjukkan bakat sini, maka dia akan dihantar kepada uh, academy sini dan sebagainya. Bagi Plato, masyarakat yang ideal yang yang beliau bayangkan itu adalah masyarakat yang samarata. Ya, ideologi ideologi sosialisme mula-mula sekali diperkenalkan oleh Plato. Kemudian ber, beberapa pemikir-pemikir yang lain telah ambil idea Plato dan telah uh, cuba uh, memajukan idea um, masyarakat yang ideal ini yang bersamarata dan sebagainya dan idea yang dimajukan oleh Plato memang mempunyai unsur-unsur uh, sosialisme uh, terutamanya untuk memulihkan nilai-nilai sivil -nilai eh ya, dan untuk mengelakkan uh, keruntuhan masyarakat memang ini yang merisaukan Plato sangat-sangat merisaukan Plato sebab dia tidak mahu kepentingan bersama merosot ya ke kepentingan yang mulia prihatin dan sebagainya merosot. Jadi memang beliau memikir tentang ideologi sosialisme. Pernyataan yang sama telah pun dikemukakan oleh beberapa pemikir seterusnya sama ada pemikir Greek maupun pemikir-pemikir daripada Rom. Ya. Misalnya kita juga dapat Saint Augustine seorang uh, pemikir seperti Rousseau misalnya Seperti Jamal al-Din al-Afghani Dan sebagainya Mereka memang dalam karya-karya mereka Dalam puja-puja mereka Banyak mempunyai unsur masyarakat sosialisme Dalam abad ke-18 Pemikir kontrak sosial Seperti Thomas Hobbes, Locke dan Rousseau Masing-masing telah bincang tentang soal kedalatan. Di mana letaknya kedalatan. Dan mereka memutus bahawa kedalatan itu di kalangan rakyat. Tapi Rusul lebih maju dari segi mengesyorkan masyarakat yang sama rata. Idea dia tentang general will ataupun kepentingan bersama itu memang bercorak sosialis. Segala kemudahan dihak milik bersama. Hak politik juga dihak milik sama dan sebagainya. Dan dalam masa Rousseau mengemukakan pendapat ini juga ada pemikir-pemikir Perancis ya, Robespierre, Voltaire dan sebagainya Mereka semua juga memajukan idea bahawa golongan rakyat biasa perlu diberi kuasa mereka juga membincang tentang hal macam mana masyarakat dirosakkan oleh golongan yang berkuasa, golongan yang ada yang menguasai ekonomi dan sebagainya. Jadi, mereka hendak, mereka syorkan supaya dimiliki kemudahan-kemudahan uh, dimiliki bersama ataupun dimiliki oleh kerajaan supaya kemudahan-kemudahan dan perkhidmatan-perkhidmatan ini dapat dikongsi, dapat dinikmati oleh semua lapisan masyarakat secara adil dan saksama. Rusuh lebih jelas. Beliau mengatakan hanya dengan tindakan yang bersifat sosialis, masyarakat sempurna dapat diwujudkan. Beliau berpendapat tindakan-tindakan sosialis seperti hak milik, kemudahan hak milik, pendidikan hak milik, menghak milikkan negara, kemudahan perkhidmatan dan sebagainya, dengan itu sahaja, dengan cara itu sahaja akan wujud satu masyarakat yang sempurna. Beliau berpendapat rakyat perlu dididik supaya sedar bahawa kepentingan bersama itu lebih penting daripada kepentingan sempit iaitu kepentingan pribadi. Jadi beliau berpendapat kepentingan bersama hanya dapat dipulihkan apabila rakyat sedar bahawa kepentingan bersama itu lebih perlu diutamakan daripada kepentingan pribadi. Susulan kepada pemikiran Rousseau, beberapa pemikir yang lain seperti Saint-Simon, Fourier, Owen dan lain-lain telah memajukan idea yang sama iaitu kemudahan bersama perlu di hak milik negara kan perlu wujud perlu diwujudkan satu masyarakat yang sama rata perlu wujudkan kemudahan-kemudahan yang dapat dikongsi perlu wujudkan satu sistem di mana kemudahan-kemudahan bersama dapat dikongsi bersama pada peringkat awal pemikir-pemikir seperti Rousseau, seperti Owen, Saint-Simon, dan sebagainya, mereka mempunyai beberapa sifat persamaan. Pertama adalah mereka kurang puas hati dengan corak serta sistem pemerintahan dan ekonomi yang sedia ada. Mereka telah nampak di masyarakat dan di negara mereka di mana gulungan kapitalis, gulungan yang menguasai ekonomi, mereka lebih berpengaruh dan mereka lebih berkuasa. Ini tidak menguntungkan golongan kaum buruh. Jadi mereka telah rasa kurang puas hati tentang masyarakat mereka. Kedua, mereka telah majukan ideologi sosialisme dengan harapan lambat laun sistem yang mereka bayangkan akan dapat diamalkan mereka begitu yakin sekali kepada ideologi sosialisme bahawa dia adalah satu tindakan, satu program, satu ideologi yang akan baik pulih keadaan yang dirosakkan masyarakat sempurna yang dirosakkan oleh golongan kapitalis itu. Oleh kerana ideologi yang mereka majukan iaitu ideologi sosialis, begitu seolah macam satu dakwah lah mempunyai satu-satu unsur keagamaan boleh dikatakan ya mereka seolah-olah mengatakan kalau sosialisme ini diamalkan akan mencapai masyarakat yang sempurna masyarakat utopia seperti yang mereka harapkan dan mereka rasa rakyat serta masyarakat akan menjadi masyarakat yang sempurna yang bersifat moral dan yang menjunjung kesamaan, keadilan dan kebebasan. Nyata sekali, golongan sosialis memperjuangkan ideologi yang bercorak mencapai, yang bertujuan mencapai masyarakat yang sempurna. Seiring dengan itu, mereka juga mengemukakan beberapa syur yang realistik. Misalnya, menguasai golongan kaum buruh. Mewujudkan dasar-dasar kebajikan mengambil kira kesihatan dan kemudahan-kemudahan awam yang dapat dinikmati oleh golongan buruk dan sebagainya. Mereka juga mengesyorkan beberapa amalan-amalan yang praktikal, misalnya dasar kebajikan, sistem perumahan, peluang pendidikan dan sebagainya. Semua ini memang boleh dan perlu diamalkan untuk memberi peluang kepada golongan bawahan nikmati kemudahan-kemudahan bersama. Jelas sekali, ideologi sosialisme lebih berprihatin. Lebih ambil kira soal-soal kebajikan, kemudahan-kemudahan yang dapat dirasai, dinikmati oleh golongan buruh. Jadi, boleh dikatakan berbanding dengan ideologi-ideologi yang lain, ideologi sosialisme lah yang berhatin kepada golongan berpendapatan rendah, golongan kaum buruh golongan buruh dan sebagainya. Pemikir sosialis juga berpendapat bahawa dalam keadaan yang sedia ada, golongan kepentingan golongan buruh, golongan berpendapatan rendah tidak begitu diberi perhatian dalam corak pemerintahan maupun dalam perangkat dasar dan sebagainya. Mereka berpendapat bahawa masalah-masalah yang dihadapi oleh golongan kaum buruh ini golongan yang berpendapatan rendah ini perlu diberi perhati, Dia perlu diberi perhatian, perlu di ambil tindakan-tindakan yang sewajar supaya kemunduran yang dialami oleh golongan berpendapatan rendah ini dapat diatasi. Golongan sosialis macam saya kata awal lagi awal tadi di peringkat awal tadi ada dua pendekatan sama ada pendekatan secara kerak secara radikal kekerasan iaitu membubarkan sistem yang sedia ada secara revolusioner ataupun secara reformis ya cara reformis ini adalah pendirian yang sederhana caranya cara mencapai matlamat ini bukan uh, secara cepat tapi secara berperingkat-peringkat secara perlahan-lahan akan mengambil beberapa tahun untuk mencapai matlamatnya Sosialis yang pegang kepada ideologi radikal Yang berpendirian radikal Maupun yang komunis Mereka lebih yakin kepada revolusi Mereka rasa Perlu ambil tindakan segera Perlu ditukar corak pemerintahan Perlu ditukar corak ekonomi secara segera ya Dan secara kekerasan Sebab orang yang memegang kuasa tak akan lepas kuasa mereka kepada golongan yang membantah, golongan yang hendak kuasa, golongan baru yang wujud itu. Jadi mereka menganggap golongan radikal ini, golongan komunis ini, menganggap perlulah perubahan yang radikal, perubahan, perubahan yang revolusioner, perubahan yang menyeluruh. Jadi sistem sosialisme yang dimajukan dalam perbincangan tadi pun anda boleh rasa ada empat jenis ya. Pertama adalah uh, sosialisme yang bercorak utopia ataupun yang mengesyorkan boleh dikatakanlah macam uh, syurga ya sosialisme yang lebih kurang macam mengesyorkan akan wujud syurga ia juga dikenali sebagai sosialisme evolusioner ya dia uh, perubahannya berlaku secara berperingkat-peringkat yang kedua adalah sosialisme demokratik Ya, jadi berarti Sosialisme dan demokrat Tindakan sosialisme itu ideologi Demokratik itu Corak pemerintahan Jadi ini dua digabungkan Sosialisme Islam ini Macam saya kata tadi di, Pernah diamalkan di beberapa negeri uh, Timur Tengah uh, Tapi pada masa ini Tidak lagi digunakan Dan Marxism Sosialisme Inilah Sosialisme yang paling radikal Tapi sekarang dia sudah di ketepikan kecuali di satu dua negeri sahaja masih kuat pegang kepada marxism socialism idea socialis utopia ini pernah dimajukan oleh tiga pemikir aliran ini satu adalah orang Perancis Henry Saint Simon yang kedua juga orang Perancis Charles Fourier dan yang ketiga Robert Owen seorang British jadi tiga-tiga orang ini telah majukan idea ataupun ideologi sosialis utopia. Anda lihat di sini gambar Claude Henry de Roure Saint-Simon. Itu nama penuh dia tapi biasa dikenali dengan nama Saint-Simon. Saint-Simon telah lihat revolusi Perancis dan beliau telah membuat tafsiran dan keputusan bahawa revolusi itu tidak ambil kira. Walaupun revolusi itu jaya tapi dia tidak ambil kira struktur kelas maksudnya dia seolah macam mengambil mengambil tindakan terhadap kelas atasan golongan aristokrat dan golongan bangsawan golongan masa golongan bangsawan dan juga kerabat diraja tapi dia tidak ambil kira kebajikan tidak mengatur rancangan-rancangan untuk memulihkan membaiki keadaan golongan yang merana seperti petani, orang yang tinggal di bandar dan sebagainya. Bagaimanapun, idea Sensimo memang mempengaruhi proses politik di Eropah khususnya dari segi mengesyorkan, beliau telah mengesyorkan beberapa dasar yang prihatin terhadap golongan kaum buruh. Dan dasar-dasar yang disyorkan memang disambut, disanjung oleh parti-parti politik yang bercorak sosialis demokrat. Ini adalah gambar Charles Fourier. Charles Fourier ini beliau adalah seorang padri agama. Beliau telah berpendapat mestilah orang Perancis berpandukan kepada sur-sur yang dapat di kitab injil ni, ya, yang beri perhatian kepada kebajikan semua lapisan masyarakat khususnya golongan yang berpendapatan rendah. Dalam tulisan uh, Furia, boleh kita lihat beliau telah menegaskan bahawa golongan ataupun golongan kapitalis ini, golongan pengusaha perlu ambil kira kebajikan anak buah mereka terutamanya golongan pekerja mereka patutlah diberi layanan-layanan yang layanan kebajikan misalnya kemudahan dan sebagainya. Furia juga berpendapat dalam karyanya bahawa konflik masyarakat berpunca daripada jurang perbezaan yang wujud, ya, kerana kemiskinan, kerana ketidaksamaan, kerana keruntuhan keluarga dan masyarakat. Jadi memang idea dia Idea dan hujah-hujah yang dimajukan oleh FURIA Walaupun bercorak mempunyai unsur-unsur agama Kristian Tapi memang menekankan keperluan pentingnya Gulungan pekerja diberi layanan yang sepatutnya Diberi kebajikan dan sebagainya Fahaman ataupun idea yang dimajukan oleh FURIA Memang menjadi dasar kepada beberapa parti yang wujud di peringkat awal uh, proses republik uh, pemerintahan republik di Perancis. Kebanyakan hujah beliau bercorak reformis, ya. Beliau telah syorkan supaya perubahan diperkenalkan secara peringkat-peringkat. Bagaimanapun, Fourier tidak begitu suka kepada penguasa penguasaan oleh kerajaan. Beliau mengatakan nilai-nilai semula jadi manusia akan menjelma akan memastikan supaya akan mendorong golongan uh, golongan buruk berusaha untuk mendapat mewujudkan satu corak pemerintahan satu corak sosial yang akan ambil kira kebajikan bersama beliau tidak suka campur tangan pemerintahan oleh kerana itu beliau dipanggil sebagai anakis ya, golongan yang tidak setuju dengan pemerintahan. Pemikir yang ketiga yang dilingkungkan dalam golongan utopia adalah Robert Owens. Robert Owens merupakan seorang rakyat biasa dari dari keluarga yang miskin. Kemudian dia beliau telah usaha menjadi kaya, mendirikan satu kilang, menjadi pengusaha yang berjaya. Tapi dalam perusahaan yang jaya ini, beliau sentiasa ambil kira kebajikan pekerja-pekerjanya dan beliau telah majukan ideologinya menggunakan wang yang dia perolehi dari perniagaan dan perusahaan untuk memajukan idea uh, sosialismnya tapi akhirnya juga uh, tidak, ber, tidak berapa jaya ya uh, dari segi menyebarkan ideologi uh, beliau telah mendapat perhatian di Amerika Syarikat Ya, ujar-ujar dia telah mendapat perhatian di Amerika Syarikat dan juga di Britain Owen telah menekankan bahawa perlu ada keadilan dari segi merebut mendapatkan uh, peluang ekonomi. Beliau lebih mengatakan bahawa pendapatan mestilah lumayan. Itu adalah satu unsur yang perlu diamalkan, iaitu keadilan sosial. Uh, Owen juga telah menggalakkan kewujudan uh, persatuan pekerja dan koperasi-koperasi ya. Dan koperasi-koperasi ini akan usaha berbagai kegiatan dan sebarang keuntungan akan dibagi balik kepada rakyat yang uh, golongan gulungan golongan pekerja yang telah uh, melabur uh, menjadi pemegang saham dalam syarikat kerjasama itu. Jadi kita telah tadi kita telah lihat aliran pertama aliran sosialis utopia. Pada amnya uh, idea yang mereka majukan. Uh, telah disesuaikan, telah diubahkan dan digunakan sebagai satu perjuangan oleh beberapa parti yang muncul yang bercorak sosialis yang telah muncul di Eropah. Dalam abad ke-19, selari, seiring, sesama -se -se dengan aliran sosialis utopia, satu lagi aliran telah muncul, iaitu aliran socialism Christian. Aliran socialism Christian ini berpandukan kepada ajaran agama Kristian. Aliran Kristian Sosialis ini berasaskan prinsip agama. Mereka telah lihat dalam kitab Injil ada banyak pernyataan tentang perlunya pemimpin berprihatin kepada golongan yang diperintah, golongan yang miskin, golongan yang kurang upaya. Jadi mereka kata kita ambil idea ini dan jadikan itu perjuangan Uh, mereka Perjuangan pergerakan itu Jadi pergerakan Kristian Sosialis Kemudian telah menjadi pergerakan uh, uh, Telah menjadi asas kepada beberapa parti Misalnya di negeri Jerman Parti Kristian Sosialis masih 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 ada dan masih berkuasa uh, Begitu juga di negeri, negeri Perancis Juga ada Parti Kristian Sosialis Dan di, di, di Norway, Sweden dan sebagainya Memang ada parti yang bercorak Kristian sosialis. Jadi mereka berpegang kepada idea sosialis dan juga mereka memperjuangkan kepentingan agama Kristian. Dua-dua ini disebatikan dan diper menjadi perjuangan mereka. Golongan Kristian sosialis berpandukan kepada apa yang dikatakan dalam Bible ataupun kitab Injil. Mereka berpendapat dalam kitab Injil ada banyak contoh-contoh yang mengatakan bahawa golongan berpendapatan rendah golongan miskin perlu diberi kebajikan ya dan ini memang mengilhamkan parti-parti Kristen Demokrat, parti Kristen Sosialis di Eropah. Walaupun ada ramai pemikir yang sosialisme Kristen, saya ambil satu dua orang saja. Boleh kita katakan Frederick Denison Maurice dan Charles Kingsley ini dua-dua orang dari Britain ya. Mereka telah memajukan idea sosialisme Kristian ini Di Perancis, di Lamanis Seorang padri Kristian Juga telah memajukan Idea Sosialisme Kristian Secara umumnya Kita boleh mengelaskan Sistem Sosialisme Sama ada dari segi amalan Sosialisme Sama ada dari segi corak pemerintahan yang wujud Kepada tiga kumpulan Besar Satu Sosialisme Demokratik Kedua Sosialisme Radikal ataupun sosialisme, komunisme dan sosialisme Islam. Sekarang kita tinjau sosialisme demokratik dan ciri-cirinya. Bajikan diperkenalkan, ya dan memang banyak parti-parti politik di Eropah mereka tidak radikal, mereka sosialis tapi tidak radikal. Mereka hendak, uh, mereka telah memperjuangkan perubahan secara uh, secara ber uh, secara reformis secara berperingkat-peringkat kita lihat parti labor parti buruh di britain memang wujud kerana ilham beri, mendapat ilham daripada idea sosialisme demokrat parti sosialist demokrat di negeri jerman di negeri Perancis juga mendapat ilham daripada ideologi sosialisme demokrat dan mereka setuju dengan corak pemerintahan yang sedia ada iaitu corak sistem pemerintahan berperlembagaan ataupun pemerintahan demokrasi berperlembagaan. Mereka menghormati hak-hak sivil, -hak kebebasan awam dan sebagainya dan mereka memperjuangkan isu-isu kepentingan kaum buruh, kepentingan golongan pendapatan rendah dengan menubuhkan parti-parti politik dan kemudian parti-parti politik ini bertanding dalam pilihan raya memenangi kerusi Dewan Perundangan dan apabila mereka cukup mendapat majoriti mereka memajukan dasar-dasar yang ambil kira kebajikan kaum buruh dan golongan berpendapatan rendah. Antara beberapa sifat yang kita boleh nampak dalam perjuangan sosialisme demokrat, pertama, mereka tak setuju dengan cara revolusi. Uh, itu sebab Lenin memarahi golongan sosial demokrat di Eropah Barat, ya, terutamanya kerana mereka tidak sokong gerakan yang dilaju, uh, tindakan yang dibuat oleh Lenin dan Parti Komunis Rusia, ya. Memang Parti Komunis Rusia kemudian bermusuhan dengan parti uh, dengan parti-parti ataupun pemerintahan-pemerintahan yang dikuasai oleh Sosial Demokrat ini. Uh, kita juga boleh katakan bahawa Sosial Demokrat uh, lebih uh, majukan, memajukan merangka dan memajukan dasar-dasar yang bercorak ekonomi Sosialis. Ya, yeah? uh, Mereka nak beri hak kemudahan kepada golongan uh, kemudahan pensyen, kemudahan biasiswa, kemudahan kesihatan dan sebagainya. Semua dasar-dasar ini bercorak sosialis ya kepada golongan berpendapatan rendah. Golongan sosialis demokrat juga menyetujui proses pilihan raya serta sistem pemerintahan yang ada. Mereka berpendapat bahawa golongan buruh perlulah mewujudkan parti ataupun kumpulan pendesak dan sebagainya dan menyertai diri dalam pilihan raya. Dengan membuat demikian, mereka akan berkuasa dan mereka juga akan menguasai Dewan Perundangan dan dapat kemudian mewujudkan corak pemerintahan yang akan ambil kira kebajikan golongan berpendapatan rendah itu. Kita sekarang akan tinjau sosialisme Islam dan sifat-sifatnya. Sosialisme Islam sekarang telah kehilangan pengaruhnya. Malah ia dianggap sebagai satu-satu konsep yang jijik ya, tidak mau lagi digunakan oleh pemikir-pemikir Islam. Walaupun demikian, kita dapat lihat bahawa ada beberapa pemikir politik Islam yang pernah setuju dengan nilai-nilai sosialisme dan mereka telah lihat di agama Islam sendiri ada pernyataan-pernyataan yang bercorak sosialis. Golongan sosialis yang beragama Islam juga pernah menekankan bahawa al-Quran, kata contoh nabi serta pendapat-pendapat ulama dan tindakan-tindakan beberapa orang seperti pemimpin Khalifah dan sebagainya mempunyai unsur-unsur sosialisme. Terutamanya dari segi ambil kira kebajikan golongan yang berpendapatan rendah, golongan yang miskin dan sebagainya. Kita lihat tindakan yang diambil oleh Khalifah Ali Ibn Abi Talib. Beliau telah mensyaratkan supaya harta dibagi-bagikan kepada golongan miskin beliau pernah ambil tindakan yang bercorak sosialis dari segi berprihatin kepada golongan yang berpendapatan rendah. Ramai ulama Islam juga telah menyokong tindakan negara campur tangan dalam kegiatan ekonomi serta pengagihan kemudahan-kemudahan kepada golongan berpendapatan rendah, pembahagian kekayaan negara kepada orang yang rakyat yang memerlukan bantuan dan sebagainya. Pemikir-pemikir Islam aliran sosialis juga telah menekankan bahawa Islam menghendaki keadilan sosial serta kesamaan dan dan pengagihan kemudahan-kemudahan nilai-nilai. Mengambil berprihatin kepada golongan miskin dan sebagainya dan ini memang sudah pun ada dalam agama Islam. Sudah pun menjadi amalan agama Islam misalnya institusi zakat serta larangan terhadap riba iaitu faedah dan bunga ini semua mempunyai ciri-ciri sosialisme eh ha? pengagihan kekayaan kepada pengagihan uh, wang kebajikan kemudahan-kemudahan misalnya masa uh, perayaan ya pemberian bantuan kepada golongan miskin dan sebagainya. Ini memang sudah ada, sudah sedia ada dalam Islam yang Maha Suci itu. Sosialisme Islam berpop merupakan satu ideologi yang popular terutamanya dalam tahun 50-an sampai 70-an. Dan dasar ataupun sosialisme Islam menyokong memiliki negarakan segala kemudahan yang dikongsi bersama. Sosialisme Islam juga Mengesurkan ekonomi yang bercorak sosialis iaitu memilih negarakan untuk memastikan pengagihan secara adil dan saksama dan memang sosialisme Islam menentang ketidakadilan bagaimanapun sosialisme Islam tidak menolak prinsip hak milik persendirian dan tegas sekali dengan sekuat kuatnya mereka menolak fahaman komunisme marxisme sebagai amalan syaitan. Ya, ini memang kita boleh lihat dalam banyak karya-karya uh, yang dimajukan oleh pemikir-pemikir Islam. Sosialisme Islam juga menekankan pekerjaan untuk semua lapisan masyarakat, khususnya untuk mendapat gaji, mendapat uh, mendapat bantuan kewangan yang mencukupi untuk menyara hidup mereka. Islam telah menegaskan bahawa secara keseluruhan dia merupakan satu sistem yang tersendiri, yang unik, yang ada unsur-unsur kebajikan yang tidak perlu dicampur-adukkan dengan sosialisme. Sudah ada. Jadi ini seolah macam orang yang berfahaman sosialis kata, oh ini ada dalam Islam. Tapi sebaliknya, patut sosialisme dia baru wujud. Islam sudah lama wujud. Dia lebih berasas, lebih mempunyai satu sistem sosial yang bercorak prihatin, berkeseluruhan. Ya, jadi ia tidak boleh disamakan dengan ideologi sosialisme. Seperti yang pernah dinyatakan oleh guru saya, ya, pencara saya, Syed Ahmad Zaid dalam buku dia, dia telah kata ada tiga aspek tentang sosialisme Islam yang membezakan sosialisme yang lain. Pertama, sosialisme Islam menolak sama sekali komunisme dan marxisme Ramai pemikir Islam tidak terima teori yang dimajukan oleh Marx dan pengikutnya Iaitu materialisme, dialektik sejarah Materialisme bererti segala perubahan datang daripada mengejar kepuasan material Ini tidak semestinya benar ya dan ini memang menjadi satu isu dalam uh, sosialisme yang dalam sosialisme. Pemikir sosialis Islam juga menolak kaedah revolusi yang disyorkan, yang dianjurkan oleh Marx. Kedua, sosialisme Islam mempunyai banyak persamaan dengan sosialisme demokrat. Mereka tidak menolak hak milik harta persendirian. Mereka bersetuju dengan tindakan secara reformis. Pemikir sosialisme Islam mengatakan tidak boleh berlaku jurang perbezaan pendapatan yang keterlaluan. Idea ini sama dengan pemikir sosial demokrat, sosialisme demokrat. Sosialisme Islam berpendapat bahawa hak milik harta secara persendirian itu tidak semestinya menjejas kewujudan masyarakat yang sama rata sebab dari awal lagi ini tak jadi masalah dalam Islam terutamanya kerana sistem Islam, ya, sistem uh, agama Islam uh, dan juga corak amalan-amalannya ya, memastikan supaya ada unsur kesamaratan, ada unsur keprihatinan terhadap golongan yang berpendapatan rendah itu. Dan jika ada golongan-golongan yang cuba meraup keuntungan menjadi lebih kaya, menindas dan sebagainya, sosialis Islam berpendapat. Pemerintah perlulah mengambilkan perlulah mengambil tindakan-tindakan supaya memilik negarakan harta serta mengawal supaya golongan tertentu tidak mempunyai harta berkelebihan menjejas hak rakyat mempunyai kuasa serta pengaruh dengan pemerintah dan sebagainya ini tidak disetujui ini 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 memang ditekankan dalam pemikiran sosialisme Islam macam saya kata tadi sistem Islam tidak boleh dipersamakan dengan sistem yang lain sebab Islam merupakan satu sistem yang sempurna yang ada nilai-nilai tertentu dan nilai-nilai ini lebih menyerlah, lebih mengatasi nilai-nilai yang dimajukan oleh sosialisme itu. Jadi ramai pemikir-pemikir berpendapat bahawa ini merendahkan taraf agama malah ia menghinakan agama Islam. Ramai pemimpin yang bercorak otoriter, yang berkuasa diktator dan sebagainya pernah menggunakan sosialisme Islam sebagai satu ideologi untuk memperkukuhkan untuk mendapat legitimasi untuk menghalalkan corak pemerintahan yang mereka wujudkan. Misalnya di Mesir apabila sistem raja ditamatkan, Presiden Gamal Abdul Nasser telah mengatakan Beliau akan mengamalkan dasar-dasar sosialis, terutamanya kerana saya kira beliau dapat banyak bantuan dari negeri Rusia pada ketika itu. Presiden Muammar Gaddafi Libya dan Ahmad Ben Bella Algeria semuanya telah mengumumkan bahawa corak pemerintahnya berdasarkan nilai-nilai sosialisme Islam. Bagaimanapun pada masa ini ideologi sosialisme Islam macam satu mata wang yang tidak diguna pakai lagi ya macam kehilangan dia punya nilainya jadi tak ada orang yang mengulas tak ada orang yang guna pakainya Profesor Said Ahmad Hussein telah mengatakan dalam bukunya bahawa aliran ideologi yang popular sekarang adalah aliran revivalist fundamentalist yang giat dan yang mengurangkan kumpulan sosialisme Islam ini. Said Ahmad juga telah kata, sosialisme telah menjadi perkataan jijik, ya, dalam tradisi Islam. Bersama dengan jijiknya, aliran modernis reformis yang menjadi sebahagian dari apa yang terjadi di, di Asia, Asia Barat, Timur Tengah dan sebagainya adalah pemerintah menggunakan istilah sosialisme Islam untuk terus berkuasa. Dan bila terus berkuasa mereka tidak mau dipertanggungjawabkan Tidak izinkan dipertanggungjawabkan Jadi sosialisme ini Memang dia akan kata semua dasar-dasar yang saya memperkenalkan Si pemerintah memperkenalkan adalah untuk ambil kira kebajikan rakyat Jadi perlulah rakyat terima saja apa yang pemerintah kata ya, Jadi ini ideologi ini seolah-olah macam mengesahkan kedudukan mereka Nyata sekali, sosialisme Islam kini telah kehilangan kredibiliti dan diketepikan. Sebagai rumusan, kita telah lihat sosialis utopia, sosialis demokrat dan sosialis Islam. Persamaan ketiga-tiga gulungan ini adalah mereka adalah aliran sosialis demokrat. Mereka memperjuangkan sosialisme untuk memberi penekanan, untuk menekankan bahawa kepentingan keseluruhan masyarakat perlu diutamakan, perlu diberi perhatian. Aliran Sosialis Demokrat juga tidak setuju dengan sistem laissez-faire. Laissez-faire maksudnya di mana individu bebas melakukan apa sahaja yang mereka suka. Ya, tapi Sosialis Demokrat ni hendak negara dan pemerintahan mengelia semua aktiviti individu supaya tidak menjejas kepentingan bersama kepentingan masyarakat dan sebagainya. Kedua, sosialisme aliran uh, aliran sosialisme demokrat juga inginkan, ingin mencapai semangat kerjasama di kalangan semua ahli masyarakat. Sosialisme demokrat tidak setuju dengan ciri-ciri kapitalisme. Mereka anggap itu menjejas, mengkongkong, menguntungkan golongan uh, kapitalis. Jadi pengejaran keuntungan itu dianggap sebagai satu tindakan yang perlu dikawal. Ya, mereka anggap bila kapitalisme berterusan, ia akan mengakibatkan persaingan di antara golongan pekerja dengan golongan yang memiliki perusahaan. Jadi ini perlu di Lamatkan sistem kapitalis perlu disekat, perlu dikurangkan pengaruhnya. Kebanyakan pemikir aliran sosialis demokrat rasa boleh wujud satu kerjasama di kalangan kapitalis dengan kalangan pekerja. Mereka rasa semua boleh dirundingkan, misalnya gaji, kemudahan, pinjaman, bantuan dan sebagainya ini boleh dirundingkan. Jadi mereka rasa mereka mengatakan bahawa perlu ada satu sistem di mana masing-masing boleh merunding masalah mereka dan juga menghormati mewujudkan silaturahim dan juga menghormati satu sama yang lain. Macam saya kata tadi, pemikir aliran sosialis demokrat berpendapat boleh wujud semangat tolak ansur dengan golongan kapitalis dengan golongan pekerja. Ya, boleh dengan dengan adanya rundingan dengan ada tolak ansur dan sebagainya Ia boleh mengelakkan sebarang pertelingkahan Aliran Sosialis Demokrat juga hendak kerajaan campur tangan Dalam menguruskan pemerintahan dan negara Agar tidak wujud ketidakadilan atau penindasan terhadap golongan yang berpendapatan rendah ataupun golongan buruk. Mereka hendak Kepentingan bersama semua lapisan masyarakat diberi layanan yang sama Jadi mereka rasa, mereka mengatakan bahawa Pemerintah haruslah bertindak tegas terhadap Pihak yang cuba menghancurkan Suasana uh, sistem yang ada Sistem yang akan ambil kira kebajikan bersama semua lapisan masyarakat Aliran Sosialist Demokrat juga berpendapat prinsip kesamaan itu perlu diutamakan. Mereka harap pemerintah dan negara akan memperkenalkan dasar-dasar yang akan mengambil kira kebajikan bersama masyarakat itu. Harap Mereka harap negara dan pemerintah akan ambil tindakan terhadap gulungan-gulungan yang membolot harta golongan-golongan yang terlalu mementingkan diri membolot harta kerana itu akan menjejas kesamarataan. Aliran sosialis demokrat juga hendak faktor-faktor pengeluaran dikawal selia oleh pemerintah dan usaha, usahakan ambil tindakan yang wajar supaya kemudahan-kemudahan bersama tetap kemudahan bersama bukan dibolot, bukan di bukan menjadi monopoli golongan-golongan tertentu terutamanya yang berpengaruh yang kaya dan sebagainya. Sosialis demokrat dia bertentangan dengan liberal golongan liberal di sini, mereka kata kebebasan individu perlu disekat, terutamanya kalau ke, kebebasan itu uh, bercorak bertentangan dengan kebudayaan dan kepercayaan yang diamalkan atau nilai-nilai yang dipegang oleh negara. Mereka tidak menyekat aspek budaya, kepercayaan, agama dan sebagainya. Aliran sosialis demokrat berpendapat pemerintah haruslah mengenakan pengawalan ketat terhadap proses ekonomi dan politik supaya memastikan semua orang dapat peluang. Peluang tidak dimonopoli peluang perusahaan, peluang perniagaan dan sebagainya tidak dimonopoli oleh gulungan-gulungan tertentu, kaum-kaum tertentu dan sebagainya. Memang aliran sosialis hendak peluang terbuka kepada semua orang. Mereka juga berpendapat kalau disediakan peluang terbuka sama ada pendidikan, perniagaan dan sebagainya, ini akan menguasakan, memberi kuasa kepada rakyat. Mereka juga akan berpeluang menikmati prinsip demokrasi yang tulen. Mereka juga akan berpeluang menjaga kepentingan mereka dan akan dengan itu menjadi insan yang sempurna. Sekarang kita lihat ideologi sosialisme yang dianggap sebagai paling radikal yang mengesyorkan revolusi untuk mencapai wawasannya iaitu ideologi Marxism-Leninism. Walaupun ideologi Marxism-Leninism ini mempunyai sifat sosialisme radikal tapi idea ini pernah dimajukan oleh pemikir-pemikir lain yang sebelumnya. Uh, yang istimewa dengan Marx, beliau merupakan pemikir yang pertama yang telah buat penyelidikan, yang telah lihat betapa susahnya, betapa sengsaranya, sengsaranya uh, kehidupan kaum buruk, macam mana mereka hidup di kawasan uh, yang begitu kurang sehat, macam mana wanita dan kanak-kanak dipaksa kerja untuk membiayai kehidupan mereka dan sebagainya ini mengilhamkan uh, Karl Marx menulis beberapa buku yang memang membidas mengkritik sistem kapitalis yang sedia ada pada ketika itu banyak telah menulis tentang keadaan uh, sistem uh, keburukan sistem kapitalis yang ada pada ketika pada ketika itu Friedrich, Friedrich Engels juga telah menulis beberapa karya tentang keburukan sistem sosial yang ada pada ketika itu. Kedua-dua mereka merupakan sahabat karib ya dan Friedrich Engels merupakan orang yang membiayai Karl Marx ya sebab Karl Marx tak miskin dan Friedrich Engels kaya dan Friedrich Engel lah yang banyak memberi bantuan kepada Karl Marx. Kedua-dua mereka telah gabung dan menulis satu buku yang agak nipis boleh dikatakan. Buku itu nama dia The Communist Manifesto. Manifestonya maksudnya macam mana? Golongan yang percaya kepada ideologi komunis perlu bertindak. Istilah komunisme ini Mula-mula sekali diperkenalkan dalam uh, buku Communist Manifesto. Dan ia disama ertikan dengan istilah sosialisme. Gambar yang anda nampak adalah edisi pertama dalam bahasa Jerman yang diterbitkan pada 21 Februari 1848. Slide ini menunjukkan edisi terbitan seterusnya dalam bahasa Inggeris, diterjemah dalam bahasa Inggeris. Saya masih ingat masa saya belajar dulu di Universiti di USM ya, dalam tahun 1974-1975, saya ditugaskan oleh pensyarah untuk membaca buku Karl Marx dan saya masa itu telah dibawa ke satu bilik di mana saya dikawal rapi oleh pegawai perpustakaan yang telah saksikan saya membaca buku itu dan membuat nota. Ya Masa saya maksudkan itu, buku sebarang buku komunis yang bercorak komunis diharamkan di Malaysia. Tapi sekarang... Anda boleh baca semua buku yang radikal, yang revolusioner, yang uh, membidas pemerintahan pelbagai pemerintahan dan sebagainya di dalam internet, ya. Jadi itu satu masa dahulu di mana uh, telah wujud satu persaingan di antara liberal demokrasi dengan komunis. Ya. Komunis dianggap sebagai satu-satu ideologi yang jahat, yang anti-nasional, yang menentang pemerintahan. Tapi karen semua semua karen telah berubah pada masa ini. Leninisme merupakan satu ideologi yang paling radikal dan dia tidak mengesyorkan perubahan yang reformis. Dia menentang corak ekonomi kapitalism sekeras-kerasnya. Mereka tak setuju dengan pihak kapitalism. Mengikut Marx, merekalah yang mengakibatkan segala yang buruk dalam satu-satu masyarakat. Marx dalam karyanya Das Kapital telah Membidas sistem kapitalisme. Beliau telah mengatakan sistem kapitalislah yang mengakibatkan kesengsaraan gulungan pekerja. Dan cara yang berkesan sekali, cara yang revolusioner sekali adalah untuk menghapuskan sistem kapitalisme. Marx juga berpendapat segala keburukan yang terdapat dalam masyarakat adalah berpunca daripada gulungan kapitalis yang mencari keuntungan golongan kapitalis yang menguasai pemerintahan mempengaruhi pemerintahan dan sebagainya. Marx dan Engels telah mencadangkan bahawa tindakan yang radikal perlu diambil untuk menyusun semula masyarakat agar memberi kuasa kepada golongan kaum buruh ataupun golongan yang tertindas oleh golongan kapitalis ini. Marx dan Engels berpendapat bahawa wawasan yang mereka bayangkan dapat dicapai hanya secara revolusi. Mereka tidak yakin kepada sistem evolusi. Mereka tidak yakin kepada sistem ala demokrasi. Mereka rasa perlu dilakukan secara revolusioner. Ubah sama sekali dari asasnya sistem yang sedia ada. Marx dan Engel berpendapat masyarakat yang adil hanya dapat diwujudkan secara revolusi. Secara, secara kekerasan Mereka juga berpendapat perlu wujud satu organisasi Parti Komunis misalnya sebagai perjuang kepentingan proletar dan dengan wujudnya Parti Komunis mereka rasa, mereka yakin bahawa wawasan ataupun corak pemerintahan yang baru dapat diperkenalkan ini memang berlaku di negeri Rusia memang berlaku di negeri China hingga hari ini dalam bulan dalam bulan dalam bulan dalam bulan November 2012 telah diadakan majlis tertinggi Parti Komunis China dan memang ini menjadi reality di negeri China di mana Parti Komunis yang uruskan segala-galanya segala-gala corak pemerintahan segala-gala proses ekonomi dan sebagainya Namun demikian satu kelemahan besar dengan Parti Komunis adalah bahawa dia bercorak totalitarian. Dia bercorak authoritarian. Dia tidak sebenarnya bagi kebebasan kepada rakyat seperti yang dibayangkan oleh sosialis-sosialis yang lain. Apa yang kita jelas nampak pada hari ini dengan contoh negeri China adalah parti dikuasai oleh golongan elit. Ya, dan sanak saudara mereka, anak mereka, sanak saudara mereka dan sebagainya merekalah yang menguasai parti politik mereka yang dapat peluang untuk mendirikan kilang mendapat kemudahan-kemudahan biasiswa kemudahan, -kemudahan, beasiswa, kemudahan uh, kenaikan pangkat dan sebagainya ini memang menjadi satu-satu yang yang sedih tentang sistem komunis Karl Marx dan Friedrich Egel dalam buku The Communist Manifesto mereka telah menganjur cara revolusioner mereka telah surkan perubahan-perubahan yang radikal. Penghapusan sistem kapitalisme, penghapusan penguasaan kilang-kilang oleh golongan yang kapitalis ini. Memberi kuasa pemerintahan kepada golongan kaum buruh. Ya, malah mereka memanggil, mengesurkan corak pemerintahan dictatorship of the proletariat. Pemerintahan yang dikuasai oleh golongan proletariat ataupun golongan pekerja. Marx dan juga Lenin tidak setuju dengan golongan sederhana terutamanya golongan utopia dan golongan social democrat yang seolah-olah macam mau kompromi perjuangan ideologi mereka dengan golongan kapitalis ya kerana mereka menganjurkan perubahan secara peringkat dan sebagainya memang perubahan secara peringkat perlahan-lahan dan secara evolusioner semua ini akan memudahkan golongan kapitalis lebih berkuasa, berkuasa berterusan ya. Ini memang tidak disetujui oleh Marx dan Engels. Yang istimewa tentang Karl Marx adalah sure-surenya untuk memperkenalkan perubahan selepas revolusi, corak pemerintahan yang lama ditamatkan dan wujudnya corak pemerintahan yang baru. Dan beliau telah mencanangkan beberapa dasar yang boleh diperkenalkan, yang harus dikenalkan untuk membangunkan negara yang ambil kira kebajikan golongan proletar, golongan pekerja. Dan kalau kita perhatikan syur-syurnya, banyak syur-syur beliau juga turut diamalkan di negara kita. Saya selalu kata dasar-dasar itu, amalan dasar-dasar ini menunjukkan kita pun satu negara Komunis lah, ya. Sebab, tapi dari segi corak pemerintahan, dari segi penguasaan oleh golongan elit dan sebagainya, oleh parti dan sebagainya, itu tidak berlaku. Saja gurau sajalah, ya. Nah, sebab, dasar-dasar banyak dasar-dasar yang maksiyurkan telah pun diamalkan di Malaysia, ya. Misalnya penghapusan harta tanah persawangan dan sewa kata semua tanah yang digunakan oleh keperluan orang, orang awam. Ini sebagian besar di diamalkan. Mengesyorkan supaya cukai pendapatan yang tinggi secara meningkat diperkenalkan kepada orang yang berharta dan juga menghapuskan hak mewarisi harta. Dari segi mengenakan cukai yang tinggi dan secara berperingkat ini memang berlaku di negara kita, tapi kita tidak menghapuskan hak mewarisi harta. Tapi ini memang menjadi syur uh, Marx supaya uh, Cukai pendapatan yang tinggi dikenakan secara berperingkat kepada orang yang ber, ber, mempunyai uh, banyak uh, wang, banyak keka, uh, ataupun yang kaya, dan juga menghapuskan hak mewarisi harta. Show yang ketiga adalah merampas semua harta bukan rakyat, terutamanya rakyat asing, orang-orang ya, yang orang pendatang asing lah ya, dan dia juga menentang corak pemerintahan yang baru. Terutamanya yang reformis. Beliau tidak beliau tidak setuju. Beliau juga mengesyorkan supaya pemberian kredit dipegang, diuruskan oleh pemerintahan. Ini memang betul, ini memang dijalankan di negara kita. Perkhidmatan pengangkutan awam perlu dipegang, perlu diuruskan oleh pemerintah. Ini juga berlaku di Malaysia. Kemudian, negara dan pemerintah menghak miliki kilang-kilang dan alat-alat pengeluaran. Ini uh, beberapa syarikat telah diswastakan. ya. Tapi kebanyakan perkhidmatan-perkhidmatan masih dipegang oleh pemerintah, ya. Tapi memang syarikat maks adalah untuk menghak miliki kilang-kilang dan alat-alat pengeluaran. Seterusnya, liability ataupun tanggungjawab yang bersama kepada buruh. Misalnya kita utang kerajaan kalau kerajaan utang membeli barang dan sebagainya, itu mesti dikongsi bersama oleh semua rakyat. Dia juga mengesyorkan supaya menyatu serta memberi nilai yang sama kepada sektor pertanian dan perindustrian. Maksudnya sektor di banyak negara sektor industri saja dibangunkan. Tapi dia hendak sektor sektor industri dibangunkan bersama dengan sektor pertanian. Dua-dua perlu dibangunkan serentak. Dan ini memang dibuat di Malaysia. Shore yang kesembilan adalah mengurangkan jurang perbezaan di antara kawasan bandar dengan kawasan desa. Ini memang satu-satu shore -satu yang bagus sebab dia nak sameratakan masyarakat. Ya? Dan ini juga diamalkan di Malaysia Satu lagi yang disyorkan Satu lagi yang disyorkan oleh Marx adalah Penyediaan kemudahan pendidikan Percuma kepada semua kanak-kanak Di sekolah awam Memang ini pun dilakukan di Malaysia Dan memang ini satu-satu syur -satu Yang bertujuan Untuk meningkat Nilai hidup Rakyat biasa Ideologi Marx Kemudian telah Disesuaikan oleh Lenin supaya dapat diamalkan supaya dapat menarik perhatian dan sokongan daripada rakyat Rusia. Dan itu sebab ideologi yang diamalkan di Soviet Union, Rusia dikenali sebagai Marxism Leninism. Ideologi Marxism Leninism kemudian disesuaikan oleh Mao Zedong dan juga oleh Ho Chi Minh dan juga Pol Pot dan beberapa pemimpin yang lain yang telah pegang teguh kepada ideologi marxisme leninisme sebagai ideologi yang baik untuk membaik pulih keadaan ataupun sistem uh, corak pemerintahan yang tradisional. Gambar ini tunjuk menunjukkan beberapa pemimpin uh, Rusia uh, yang di uh, kanan eh? Ya, yang di kanan sekali, ya, yang jauh di kanan sekali adalah uh, Lenin, uh, yang di tengah Trotsky dan yang akhir sekali adalah Stalin. Ah, uh, Trotsky merupakan pencabar kepada Stalin Jadi, jadi Trotsky terpaksa larikan diri dari Rusia dan kemudian dibunuh di Mexico, ya, oleh uh, orang upahan Stalin. Dan uh, Ini menunjukkan Pemimpin-pemimpin uh, utama di negeri Rusia Seterusnya Kita saksikan gambar uh, Mao Zedong uh, Ada tiga gambar di sini Mao Zedong semasa muda Mao Zedong semasa Mengucap di uh, Dewan Perwakilan Negeri China Dan dan yang ketiga dan yang ketiga semasa beliau melancarkan revolusi budaya cultural revolution dalam tahun penghujung tahun 50-an dan pertengahan tahun 65. Ini gambar ini menunjukkan Ho Chi Minh yang telah uh, memperjuangkan kemerdekaan Vietnam dan kemudian berjaya mematahkan pengaruh Amerika Syarikat di Vietnam Selatan. Gambar ini menunjukkan pol pot yang telah memperkenalkan pembangunan dan perubahan bagi negeri Cambodia. Kampuchea masa itu diperkenalkan dengan Kampuchea. Dasarnya dipanggil dengan nama Year Zero, iaitu seolah macam sejarah Cambodia wujud pada tahun itu. ya. Akibatnya, sesiapa saja yang membantah telah dibunuh secara ramai-ramai. Yang gambar yang dua gambar di bawah menunjukkan kerangka manusia ya. Dijangka lebih kurang 5 juta orang telah dibunuh oleh uh, Pol Pot dengan pasukan tenteranya Khmer Rouge. Sekarang kita lihat kedudukan ideologi sosialisme pada masa ini. Raja ini jadual ini menunjukkan aliran komunisme dan sosialisme pada hari ini. Di sebelah kanan, anda akan lihat uh, Komunism Saya telah senaraikan tiga jenis uh, Komunism Yang Radikal China, People's Republic Klasik Soviet Union Dan Moderate Yugoslavia. Sekarang Yugoslavia tidak ada Sudah, sudah dipecah Mengikut beberapa negeri yang kecil Bosnia, Herzegovina, Serbia dan sebagainya dan yang duduk di tengah-tengah adalah Burma. Jadi Burma pun sekarang sudah berubah. Ini uh, lebih kurang kedudukan dalam tahun uh, 80-an lah ya. Uh, dan ini semua dianggap sebagai tidak demokratik. Sekarang Burma sudah tukar nama menjadi Myanmar dan juga mula memperkenalkan uh, dasar-dasar amalan-amalan demokrasi ya. Boleh dikatakan dia lebih bercorak demokratik, sosialis lah ya. Dan yang liberal tapi masih memegang kepada ideologi sosialisme adalah seperti yang diamalkan di Sweden, Denmark dan Fabian Socialism ini seperti yang diamalkan di Great Britain. Ya, memang ada banyak ideologi-ideologi serpehannya. Saya tidak mau uh, bincang secara detail. Anda yang dengar uh, kuliah ini boleh uh, cari maklumat yang lebih lancut dalam internet dan juga buku-buku yang, yang anda boleh cari dalam perpustakaan. Apa yang kita saksikan pada hari ini adalah bahawa Marxism dan Leninism kini dalam peringkat perubahan mendadak. Ya, berarti Marx sendiri pun, pemikir sosialis pun tak bayangkan perubahan-perubahan ini akan berlaku. Kini kita lihat lebih banyak negara memilih dasar-dasar sosialism demokrasi. Malah Malaysia sendiri banyak mempunyai banyak amalan-amalannya bercorak sosialisme. Kerana dia dijangkap dia dijangkakan akan mendatang perubahan secara berubah ansur atau evolusi. Ya, masyarakat yang berkebelakangan tidak boleh dibangun serta-merta. Dia perlu dibangunkan secara berperingkat-peringkat dan ini memang disyorkan oleh Democratic Socialist. Pada hari ini, lebih banyak parti memilih cara sosialisme demokrasi dan mereka juga meyakini cara proses perlembagaan. Bererti perubahan didatangkan melalui proses perwakilan di Dewan Perundangan, kemudian dia menja menjadi dasar yang dapat diamalkan oleh pemerintah. Semua ini, perubahan semua dasar ini bertujuan untuk mendatangkan perubahan secara berperingkat-peringkat, secara perlahan-lahan, secara reformis. Juga satu fenomena yang kita nampak, kita saksikan adalah selepas Perang Dunia II, dunia telah berpecah kepada dua puak. Satu yang diketuai oleh Amerika Syarikat yang memperjuangkan demokrasi liberal ataupun demokrasi. Soviet Union dengan sekutunya yang memperjuangkan komunisme. Tapi hari ini dengan bubarnya Soviet Union pada tahun 1990 hanya dua tiga negeri yang masih pegang kuat kepada ideologi komunisme radikal seperti Korea Utara. Ya. Kebanyakan negara tidak lagi dikelompok, tidak itu uh, perang dingin ya maksudnya perang dingin yang wujud di antara pihak Amerika Syarikat dengan pihak Soviet Union atau Rusia tidak wujud lagi ya apa yang berlaku sekarang adalah persaingan dari segi uh, ekonomi di antara Amerika Syarikat dengan negeri China negeri China telah muncul sebagai negara yang boleh dikatakan bagi saya lebih kuat daripada Amerika Syarikat dari segi kuasa kewangannya, dari segi kuasa ekonominya. Jadi kita dapati apa yang wujud adalah satu sifat tolak ansur, satu penerimaan bahawa mereka perlulah hidup secara aman dan damai untuk kesejahteraan semua penduduk dalam dunia ini. Dalam 20 tahun kebelakangan ini kita dapat lebih banyak negara komunis memilih cara ekonomi liberal kapitalis untuk membangunkan negara untuk mencapai matlamatnya misalnya cegeri, negeri China pada tahun 80-an telah memperkenalkan empat modernisasi modernisasi dalam ekonomi modernisasi dalam pendidikan modernisasi dalam tentera dan modernisasi dalam sosial ya jadi perubahan-perubahan ini telah Mewujudkan, telah membangunkan negara dengan pesatnya hinggakan negeri China hari ini wujud wujud sebagai satu-satu kuasa besar dari segi kuasa ekonominya bertanding bersaing dan bertanding dengan negara Eropah dan negara Europe uh, uh, European Union ya yeah? European Union Kesatuan Eropah dan juga Amerika Syarikat macam saya kata tadi hari ini hanya Korea Utara saja yang masih pegang kepada ideologi Marxism-Leninism Dan cuba Mengawal eh, Segala aspek kehidupan rakyatnya Saya kira itu pun akan ubah Dengan peredaran masa Unsur komunisme Yang bercorak authoritarian Yang bercorak pegangan, pegangan Kuasa mutlak dan sebagainya Sekatan hak asasi rakyat Sekatan terhadap agama semua Tidak lagi diterima oleh rakyat kita lihat ini berlaku di negeri Rusia, berlaku Di negeri China dan sebagainya Jadi, apa yang kita saksikan hari ini Rakyat di negara-negara ini ya, Lebih banyak asasi diberi kepada Rakyat mereka Apa yang kita saksikan di negeri China sendiri Telah wujud pergerakan-pergerakan Yang membantah Kuasa terlaluan yang dipegang Kuasa keterlaluan yang dipegang oleh Pihak pemerintah, mereka hendak pemerintah dipertanggungjawabkan. Apa yang kita boleh kesan adalah di Rusia misalnya, mereka memilih cara demokrasi sosialisme. India pun lebih, walaupun telah mula dengan dasar sosialis, sekarang makin lama makin bercorak dasar sosialis demokrasi. Negeri China pun ya, telah mula uh, apa, mula Melonggarkan, uh, mula memberi hak asasi kepada rakyat. Tapi ini akan mengambil masa yang agak panjang lah ya. Tapi apa yang kita lihat masing-masing pemerintah terpaksa melakukan dasar-dasar yang pro rakyat. Sekian ulasan saya dan keterangan saya tentang ideologi sosialisme yang memang merupakan ideologi yang berpengaruh ideologi yang diamalkan di merata tempat di dunia. Pada hari ini tak ada satu negara pun yang keluar daripada ideologi sosialisme. Walaupun mereka tak kata mereka amalkan sosialisme tapi sur sur sosialisme sudah pun menjadi asas kepada corak pemerintahan termasuk negara-negara barat termasuk negara-negara yang sedang membangun. Sekian terima kasih.